Mengapa masalah bahasa ini masih tidak selesai dalam negara yang kita cintai ini? Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video dengan judul Hanya di Malaysia yang memuji warganya sendiri karena bisa berbahasa Melayu. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan kami di channel ini. Ya, sudah bukan rahasia lagi bahwa di tetangga sebelah dalam urusan bahasa kenegaraan masih menjadi persoalan karena di Tenggarai ada sebagian warga negaranya yang belum dan bahkan tidak bisa sama sekali yang bisa berbahasa kenegaraan. Hal ini yang kadang sering mereka buat perbandingan dengan Indonesia. Hari ini saya nak bercakap mengenai bahasa kebangsaan yang kita cintai ini. Kerana saya merasakan ada satu perkara pelik dan juga kelakar di mana kita sentiasa memuji dan berbangga sekiranya ada di kalangan rakyat Malaysia, tak kisahlah kaum daripada mana, yang fasih bertutur dalam bahasa kebangsaan dengan baik dan juga lancar. Mengapa kita perlu berbangga dan memuji? Sedangkan sebagai rakyat Malaysia yang lahir di Malaysia, membesar di Malaysia, bersekolah rendah di Malaysia, sekolah menengah di Malaysia, belajar di universiti di Malaysia, bekerja di Malaysia dan menjalankan aktiviti-aktiviti perniagaan dan sosial pun di Malaysia, masih lagi tidak boleh dan pandai bertutur dalam bahasa kebangsaan. Mengapa ini terjadi? Salah siapa sebenarnya? Setelah merdeka, masih ada lagi rakyat Malaysia yang tidak pandai bertutur dalam bahasa kebangsaan. Berbeza dengan negara jiran kita, Indonesia, Thailand, Filipina. Negara-negara ini paling berjaya dalam proses asimilasi rakyatnya, di mana rakyatnya menggunakan satu bahasa sahaja dalam negara mereka selain bahasa ibuda yang boleh dituturkan mengikut kaum masing-masing. Tidak ada masalah. Yang saya tekankan adalah mengapa masih ada lagi rakyat Malaysia yang tidak boleh bertutur dalam bahasa kebangsaan. Sedangkan bahasa kebangsaan adalah hak milik rakyat Malaysia, bukan lagi hak milik orang Melayu. Bahasa kebangsaan. Mengapa ini terjadi? Salah siapa sebenarnya? Sama-samalah kita fikirkan, sama-samalah kita rungkaikan mengapa masalah bahasa ini masih tidak selesai dalam negara yang kita cintai ini. Aku sengaja buat video ni sebab hari tu minggu lepas ada satu perempuan Cina ni, dia update dekat Facebook dia, kata dia tak boleh berurusan dekat immigration sebab dia tak boleh berbahasa Melayu. First, sebelum aku pergi jawab, aku nak cakap mantap abang immigration, jangan bagi muka anak dengan orang tak reti bercakap bahasa Melayu. Apa guna kau jadi rakyat Malaysia kalau tak reti cakap bahasa kebangsaan? Namun ada fenomena baru juga di negara tetangga, di mana makin banyak warga negara berbeda etnis yang sudah bisa, dan bahkan fasih berbahasa Melayu. Akan tetapi yang anehnya, ketika ada warga negaranya yang berbeda etnis ini fasih berbahasa Melayu, mereka juga yang memuji-muji seakan-akan itu adalah suatu keajaiban. Fasihnya Amor cakap Melayu. Memanglah fasih. Assalamualaikum. Yelah. Kenapa? Mata sebab tak nampak ke? Dia cakap, sebab cakap Melayu macam Melayu dia cakap. Betul ke? I ingat saya ada pelak Cina. Your comment rasa Miss Kong ni dia cakap macam Cina ke, cakap macam Melayu ke, cakap macam orang pelik-pelik ke macam mana? Hal ini yang membuat warganetnya sendiri yang merasa pelik, karena hanya di negaranya lah sesama warga negara tetapi memuji warga negaranya sendiri, karena bisa berbahasa kenegaraan. Dah mereka ni orang Malaysia, mestilah boleh bercakap dalam bahasa Malaysia. Kenapa perak sangat orang Melayu ni? Asal ada orang Cina dan India yang boleh berbahasa kebangsaan dengan baik, dia teruja satu macam. Wah, bahasa Melayu dia baguslah. Bahkan, ramai orang Cina dan India yang menjadi terkenal di Malaysia hanya disebabkan mereka boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan dengan baik. Bukan sebab lain pun. Sikap perak orang Melayu terhadap orang Cina dan India yang boleh berbahasa kebangsaan dengan baik ini jelas membuktikan bahawa kita memang ada krisis identiti. Orang Melayu tak jelas sama ada rakyat Malaysia itu adalah dalam kalangan Bumi Putra ataupun termasuk Cina dan India.
Sikap mereka ni seolah-olah orang Cina dan India itu adalah warga asing. Kalau nak perak dengan Bangla, Tok Arab, Mat Saleh yang boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan dengan baik, itu memang layak lah sebab mereka ni memang bukan orang kita. Tapi takkanlah dengan rakyat sendiri pun nak teruja bagai. Selama saya duduk di Turki 7 tahun, saya tak pernah jumpa lagi orang Turki yang teruja dengan orang Kurdi yang boleh berbahasa Turki dengan baik. Sebab orang Kurdi tu adalah warga Turki. Pernah tengok tak orang putih Perancis yang teruja dengan Mbappe yang boleh berbahasa Perancis dengan baik? Tak kan? Sebab Mbappe tu orang Perancis, bukan orang Afrika. Apa yang berlaku di negara kita ni hasil daripada kesilapan bapa kemerdekaan kita dulu yang meneruskan sistem perpecahan kaum. Kononnya nak tunjuk negara ini berbilang kaum. Nah, setelah 66 tahun, inilah hasilnya. Orang Malaysia teruja dengan orang Malaysia lainnya yang bercakap dalam bahasa Malaysia. Malaysia ni ternyatalah sebuah negara bangsa yang gagal. Kemudian di sisi lain, jika warga negara yang berbeda etnis ini fasih berbahasa Melayu, mereka-mereka ini bisa terkenal. Selain konten-konten dengan bahasa Melayunya viral, mereka pun juga diundang dalam berbagai acara, hanya untuk memaparkan testimoni kenapa mereka bisa fasih berbahasa Melayu. Weh, terkejut aku. Video yang saya cakap bahasa Melayu tu kan, baru up 12 jam, dah ada 160,000 view. Korang serius Hairan tengok Cina cakap Melayu? Weh, korang ni memang terkejut aku sampai dua-dua video aku buat cakap bahasa Melayu pun boleh sampai 30k orang tengok. Aku macam tak boleh brain tu. Kenapa? Dia mengejutkan sangat ke Cina cakap Melayu? Disinilah yang terlihat aneh. Ketika orang tidak bisa berbahasa kenegaraan, mereka merasa dongkol. Tetapi ketika ada yang fasih berbahasa kenegaraan, mereka juga yang memuji-muji. Padahal itu adalah sesama warga negaranya sendiri, dan bahasa Melayu adalah bahasa nasional. Kenapa kita selalu rasa teruja bila ada orang Cina dan India di negara kita yang boleh bercakap dalam bahasa Melayu dengan fasih? Bukankah bahasa kebangsaan di negara ini bahasa Melayu? Bukankah orang Cina dan India merupakan sebahagian daripada rakyat Malaysia? Jadi mengapa kita kena rasa teruja? Kerana sememangnya mereka perlu tahu bercakap dalam bahasa kebangsaan selaku warga negara Malaysia. Saya duduk di Turki selama 7 tahun dan di Turki ada macam-macam etnik. Antaranya yang paling terbesar selain Turki adalah Kurdi. Kurdi dalam 20 juta. Saya tak pernah lagi jumpa orang Turki yang rasa teruja bila ada orang etnik Kurdi yang boleh bercakap dalam bahasa Turki dengan fasih. Begitu juga di Perancis. Tak pernah lagi orang Perancis rasa teruja dengan golongan Perancis lainnya yang boleh cakap dalam bahasa Perancis. Kerana apa? Kerana itu adalah negara mereka, mereka lahir di situ dan memang mereka bercakap dalam bahasa tempatan. Cuma satu-satunya negara yang mana rakyatnya berasa teruja dengan rakyat Malaysia lainnya bercakap dalam bahasa kebangsaan sampai jadi tular dan sebagainya. Jadi persoalannya di sini, adakah kita mempunyai krisis identiti ataupun kita hanya menyifatkan rakyat Malaysia itu adalah daripada kalangan orang Melayu dan Bumiputera dan orang Cina dan India itu bukan sebahagian daripada rakyat Malaysia, maka kita rasa teruja dengan mereka? Ini ada something wrong bagi saya. Ya, perkara ni tak sepatutnya berlaku. Kita tak sepatutnya rasa teruja bila orang Cina dan India bercakap dalam bahasa kita kerana mereka adalah rakyat kita. Yang kita rasa, kalau kita nak rasa teruja apabila ada Mat Saleh, orang Arab, orang bukan negara Malaysia yang boleh bercakap dalam bahasa kita dengan baik. Itu baru betul. Oke guys, demikian satu buah video dari Atanua Media. Jangan lupa dikunjungi dan di like juga subscribe. Memang pada kenyataannya di Malaysia agak sedikit aneh ya, ketika ada orang Malaysia, terutama non-Melayu, yang fasih dan baik berbahasa Melayu, kebanyakan mereka mendapat pujian ataupun sanjungan dari warga lokal Malaysia ataupun masyarakat Melayu Malaysia. Hal ini memang terdengar aneh ketika notabene sama-sama warga negara Malaysia. Kenapa hal ini bisa terjadi? Karena kita tahu permasalahan bahasa di Malaysia sampai sekarang belum selesai. Di mana banyak yang mengeluhkan dari para profesor Malaysia ataupun tokoh-tokoh di Malaysia yang melihat kenyataan bahwasanya banyak dari warga masyarakat Malaysia yang tidak baik menggunakan bahasa resminya ataupun dalam hal ini bahasa Melayu ataupun tidak fasih, bahkan ada yang tidak bisa menggunakan sama sekali. Nah, inilah permasalahan bahasa Melayu di Malaysia yang sampai sekarang pun belum terselesaikan.
diselesaikan. Makanya tidak jarang kita melihat forum-forum ataupun pembahasan permasalahan bahasa di Malaysia. Dan apa yang terjadi di Malaysia ini tidak terlepas dari sejarah yang ada di Malaysia sendiri. Di mana dalam sejarah Malaysia ini mengizinkan di mana setiap kaum di Malaysia itu masih diperbolehkan untuk bisa mempertahankan bahasa nenek moyang mereka. Makanya tidak heran kalau di Malaysia itu ada namanya sekolah vernakuler, baik itu Chinese ataupun India, dengan bahasa pengantarnya bahasa mereka masing-masing. Sekolah Cina menggunakan bahasa Mandarin, sekolah India menggunakan bahasa Tamil. Dan inilah salah satu yang menyebabkan permasalahan dari bahasa Melayu di Malaysia sebagai bahasa nasional yang belum bisa dimartabatkan, belum bisa dipergunakan oleh seluruh masyarakat Malaysia. Oke guys, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.